Selamat pagi saudara-saudari. Begitu cepat sekali waktu melewat begitu sahaja. Hari ini kita sudah sampai ke satu lagi, di mana kami akan melihat satu lagi janji Alkitab. Hari ini kita akan melihat daripada 1 Korintus pasal 15 ayat 58. 哥林多前书第15章第58节。1 Corinthians chapter 15 verse 58. 1 Korintus pasal 15 ayat 58. Kerana itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahawa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Saya percaya ini adalah satu dorongan daripada Paulus yang memberikan kepada mereka yang ada talenta ataupun karunia roh, yang di mana mereka telah digunakan untuk melayani Tuhan. Dan Paulus bilang, dalam persekutuan Tuhan, jerih payahmu, usahamu itu tidak sia-sia. Ada seorang gadis yang bernama, adapun ibu, dia bernama Maribel. Dia waktu dia mulai menyertai gereja, dia telah cuba untuk melayani dalam berbagai jenis pelayanan yang ada di gereja. Dia cuba menjadi choir, dia cuba terlibat dalam pasukan pujian, dia cuba terlibat dalam menjemput tetamu, dia cuba melayani sebagai seorang pembaca Alkitab. Dia cuba banyak sekali, cuba dalam pasukan drama lagi. Dia cuba, tapi akhirnya semua tak jadi. Yang lepas itu akhirnya dia perasan dia ada satu talent, adapun karunia. Itunya dia pandai memasak. Dia pandai untuk memasak dan juga menyediakan macam jamuan di gereja, apapun acaranya. Dia ketabatan sendiri dapat melayani dengan baik, dengan memasak, dan dapat melakukan dengan penuh sukacita. Dan sampainya di mana dia telah buat macam kelas masak begitu di rumah untuk menjemput jiran-jirannya, kawan-kawannya datang sebagai satu caranya untuk menjangkau jiwa-jiwa yang sesat. Jadi ada satu masalah kepada dia adalah sentiasa kalau ada orang tanya dia, itu pun ada satu kali di mana pastor tanya dia. Pastornya tanya dia, apa yang kau telah lakukan untuk Tuhan? Dia bilang, tak banyak. Sebab pada mulanya dia tidak melihat bahawa masak itu dikira sebagai satu pelayanan. Ataupun dia anggap masak itu satu perkara yang kecil. Aku tidak seperti orang yang popular. Orang bilang antara reputasinya sebab mereka khotbah di sana, mereka nyanyi di sana, mereka di atas pentas. Bagi dia kalau di belakang itu tidak dikira satu kerja yang penting. Tapi pastor mengajar dia, apapun yang kita lakukan di dalam persekutuan dengan Tuhan ataupun di dalam gerejaannya, tetap itu adalah satu yang dilihat penting dan berkenan kepada Tuhan. Jadi hanya lepas dia dibangkitkannya begitu, dia tahu, rupanya segala jerih payahnya tidak sia-sia. Tuhan berkenan, Tuhan suka apa yang dia buat. Dan lepas tu dia mulai ambil satu skala, adapun pelayanan yang lebih besar, masih dalam memasak, tapi dia ikut tim misi yang pergi ke tempat bencana. Mereka di sana untuk buat rumah, tapi dia ataupun tolong orang lain, dia pergi sana untuk tolong masak. Dia mulai menjadi seorang misionaris. Luar biasa. Jadi saudara-saudari, jangan memandang rendah atas perkara yang kamu telah sedang kamu lakukan untuk Tuhan.
Sebab segala-galanya bukannya sia-sia tu. Baik kita masak ataupun angkat kerusi. Saya ingat dulu waktu saya masuk dalam pelayanan muda-mudi, dada saya buat. Di sana hanya tolong angkat kerusi. Dia bilang, oi, kau ni besar-besar, ayo angkat kerusi. Okeylah, tolong angkat kerusi saja. Angkat kerusi, lepas tu tambah lagi angkat kerusi, nanti simpan. Dulu kami ada songbook, Pak. Itu song sheet itu, untuk mereka nyanyi. Saya pastikan di sana. Tadi orang datang, habis persekutuan muda-mudi, saya yang simpan balik kerusi itu dan juga buku itu. Lama-lama dia berkembang. Saya boleh tahu di mana, walaupun diangkat sendiri tidak penting. Angkat kerusi saja mah, siapapun boleh buat. Tapi kalau kami taat, kalau kita boleh taat kepada perkara kecil begitu, pastinya Tuhan akan memberkati apa yang lebih besar lagi. Amin. Jadi saya mendorong kita semua, teruskan pelayananmu, teruskan pekerjaanmu, teruskan apa yang kamu sedang lakukan dalam kerajaan Tuhan. Pastinya dia tidak sia-sia, dan pastinya Tuhan, apa yang dia janjikan di sini, dia akan pasti dia berkenan, dia akan kembalikan apa yang telah kita telah lakukan. Setidak-tidaknya Tuhan berkenan. Amin. Ya. Jadi saya mendorong kita semua teruskan pelayanan dan juga ibadah kita di dalam Tuhan. Malam ni bahasa Inggeris akan adanya kebaktian, dan juga besok bahagian Cina, dan juga lepas tu bahasa PM, ya. Jadi itunya kita harus siapkan sendiri keluarga untuk beribadah bersama-sama, ya. Terus berdoa supaya semua ni akan berakhir, kita dapat kembali ke gereja untuk beribadah di gereja. Amin. Teruskan berdoa buat sementara waktu ini. Kita yang harus dan tetap berada di dalam talian untuk persekutuan dengan Tuhan. Tapi jangan lupa, walaupun dalam talian, masih kita boleh melakukan dan melayani Tuhan dengan penuh sukacita dan dengan setia. Amin. Tuhan memberkati.